Pengerusi Jawatan Kuasa Kesihatan dan Anti Dadah Negeri, Datuk Rahmat Mariman, yakin keberkesanan imuniti daripada vaksin Pfizer-BioNTech terhadap jangkitan simptomatik mencapai 57% selepas mendapat dos pertama pada hari ini. Bagaimanapun, ujarnya, pencapaian itu boleh meningkat sehingga 94% pada suntikan dos vaksin kali kedua. Menurutnya, vaksin Pfizer-BioNTech merupakan kaedah terbaik pada masa ini dalam memutuskan rantaian COVID-19 yang melanda negara sejak Mac tahun lalu. Perasaan saya, saya semakin yakin dari suntik. Keyakinan saya adalah berdasarkan 57% imuniti yang telah pun masuk ke tubuh badan saya. Dan insyaAllah pada 3 minggu lagi akan disuntik sekali lagi untuk mencapai 94%. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas menjadi antara 6 individu terawal menerima suntikan vaksin Pfizer-BioNTech pada program imunisasi kebangsaan COVID-19 peringkat Negeri Melaka di Dewan Seri Negeri Air Keroh. Dalam pada itu, beliau juga menyeru rakyat di negeri ini agar tidak ragu-ragu dan segera membuat permohonan untuk divaksinasi melalui aplikasi MySejahtera. Seruan saya kepada orang yang ataupun masyarakat, serta orang yang ragu-ragu tentang vaksin ini, tak perlu ragu-ragu. Kita yakin dengan kebolehan pasukan perubatan negara kita yang telah membuat pelbagai-bagai ujian klinikal dan juga testimoni-testimoni. Sementara itu, nada sama diluahkan seorang petugas barisan hadapan yang turut menerima suntikan serentak bersama Ketua Menteri, Aris Sahad, 51 tahun, yang berpendapat rakyat seharusnya segera mengambil peluang ini untuk divaksinasi, khususnya buat mereka yang berisiko tinggi terkena jangkitan COVID-19. Saya terharulah dengan hari ini kerana dipilih sebagai penerima vaksin COVID-19 pada hari ini, kerana kalau cuba bayangkan, semut yang gigi tu merasa sakit. Ini langsung tak ada rasa sakit. Jadi saya memang rasa bangga lah sebab inilah dalam sejarah saya lah duduk sebelah sini ambil vaksin bersama ni.